Hai semua. Hari ini, kita akan belajar tentang teknologi penderia gas. Penderia gas ialah peranti yang boleh mengesan dan mengukur kehadiran pelbagai gas dalam persekitaran. Mereka adalah penting untuk memastikan keselamatan dalam pelbagai industri dan kehidupan seharian. Mari kita terokai pelbagai jenis penderia gas dan cara ia berfungsi. Penderia gas boleh dikelaskan berdasarkan kaedah transduksinya, yang bermaksud bagaimana penderia gas menukar kehadiran gas menjadi isyarat yang boleh diukur. Terdapat dua kategori utama. 1. Transducer berdasarkan variasi elektrik. 2. Transducer berdasarkan variasi bukan elektrik. Transducer berdasarkan variasi elektrik dan prinsip kerja. 1A. Penderia elektrokimia, mengesan gas melalui perubahan arus. 1B. Penderia oksida logam, kemiresistor mengesan gas melalui perubahan rintangan. 1C. Penderia kapasitans, mengesan gas melalui perubahan dalam pemalar dielektrik. Transducer berdasarkan variasi bukan elektrik dan prinsip kerja. 2A. Penderia akustik, mengesan gas dengan perubahan frekuensi. 2B. Penderia optik, mengesan gas melalui perubahan keamatan cahaya. 2C. Penderia kalorimetrik, mengesan gas melalui perubahan suhu. Selain itu, sesetengah penderia memerlukan pemanasan untuk berfungsi dengan baik. Sekarang, mari kita lihat dua contoh penderia gas, Mastek MS6310. Jenis, metal oxide semiconductor, MOS. Gas sasaran, gas asli, metana, etana, propana, butana, aseton, alkohol, amonia, hidrogen, wap petrol, asap dan pelarut industri lain. Resolusi, 50 ppm, referensi metana. Julat penggera, 10 hingga 40% LEL, had letupan rendah. Masa respons, kurang daripada 2 saat. Masa memanaskan penderia, 2 minit. MSA Altair 5X. Jenis, metal oxide semiconductor, MOS, dan pengesan pengionan foto, PID. Gas sasaran, pelbagai gas termasuk oksigen, karbon monoksida, hidrogen sulfida dan banyak lagi. Masa respons, berjulat dari kurang daripada 10 saat hingga kurang daripada 40 saat. Masa memanaskan penderia, 1 minit. Untuk meringkaskan, penderia gas ialah alat penting dalam mengesan dan mengukur gas untuk keselamatan dan aplikasi industri. Mereka datang dalam pelbagai jenis berdasarkan kaedah transduksi dan prinsip kerja mereka. Memahami perbezaan ini membantu anda memilih penderia yang betul untuk aplikasi tertentu. Terima kasih kerana memberi perhatian.